Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tuan Rafiq, thank you for sebab sudi buat Zoom dengan saya malam ni. Tak ada masalah. Okay, first sekali lah sebab baru ni saya ada nampak satu post daripada Tuan Rafiq lah dekat Tuan Rafiq punya profile Facebook pasal pengalaman beli properti kan. So that's why objektif punya malam ni sebenarnya bila tengok post tu terasa macam nak interview lah kan, orang yang ada pengalaman beli properti ni. Ada pengalaman terciduk pula kan. So malam ni kita santai lah nak share lah pasal pengalaman Tuan Rafi ni beli properti lah. So sebelum kita Macam start tu saya jarang posting benda dekat Facebook. Jadi bila saya post benda tu, ramai orang apa ni tu ada reaction daripada orang, ramai akaun Facebook kan. So saya rasa mungkin ramai ada pengalaman yang lebih kurang sama lah. So sebab tu malam ni kita Zoom ni sebenarnya nak share lah pasal pengalaman terciduk tu sikit. So itu kita cerita lah. So sebelum start mungkin boleh cerita seberingkas lah background Tuan Rafi. Saya dilahirkan dan membesar di Kuala Lumpur. Okay. Dulu saya bekerja di Johor Bahru lah daripada 2011 sampai 2017. Waktu tu saya beli satu properti dekat sana. Dan sekarang ni saya pindah semula ke Kuala Lumpur dan menetap di Setapak lah. Tu masa dekat Johor tu kerja dekat mana? Plant ke oil and gas lah? Kilang manufacturing untuk oil and gas punya equipment lah dekat Johor, dekat Nusajaya, Nusajaya kan. So so waktu bekerja dekat sana itulah saya beli satu properti dekat sana. So macam mana boleh first kali beli ni? Sebab orang masa tu rasanya baru mula kerja kan. Macam mana boleh tiba-tiba boleh terlintas nak beli? Orang lain semua duk enjoy lagi, beli kereta kan, duk fikir nak kahwin. Macam mana boleh first beli tu? Okay, sebenarnya waktu tu tak ada, boleh kata tak ada plan lah sebenarnya waktu tu. Sebab waktu tu tahun 2013 kot, saya tak silap saya pergi tengok dekat showroom sana dekat kawasan tu nama dia Pulai. Okay, so dia ada kawasan perumahan baru nak buat. So saya terdengar dari kawan-kawan jugalah kan, yang diorang kata diorang pergi tengok showroom over the weekend apa semua. So waktu tu kebetulan orang kata apa, waktu tu bujang lagi, so komitmen pun tak banyak kan. Jadi hutang pun, yang hutang ada pun hutang kereta je kan. So fikir macam why not pergi tengok kan. So bila kita pergi tengok, so tak ada pengalaman langsung pasal beli rumah ni ke apa kan. So orang kata first time lah pergi ke showroom, yang showroom developer dekat situ. Pergi tengok rumah ni, bila tengok dia punya orang kata apa, show unit rasa orang kata apa, rasa terpikat pula dengan rumah tu. Yalah, dia orang dah hias cantik apa semua kan. Lepas tu apa ni, bila cakap tanya dengan dia punya salesman pula, tanya harga apa benda semua kan, baru saya perasan waktu tu actually nak keluar modal tu very minimum lah, basically just the booking fee je. So basically untuk rumah first ni memang tak keluar modal banyak lah. Rumah yang pertama tu memang tak keluar modal banyak lah, sebab basically yang saya keluarkan duit saya booking, tapi ada keluarkan duit PF lah. Jadi dari segi tak terasa sangat lah orang kata duit poket waktu tu kan. And then bila saya survey rumah kawasan yang taman sebelah kira boleh kata murah lah rumah yang saya berminat ni. Actually waktu saya pergi showroom dah tak ada dah, semua dah sold out. Betul. Semua dah sold out, tapi salesman tu bagi tahu saya just bayar booking, tinggalkan booking. Kalau sebab dia kata ada a few orang kata apa, buyer yang loan tak lepas lagi lah. So dia kata in case any of them tak lepas loan kan, so kita boleh masuk lah. Just booking and then balik rumah lah. Sebenarnya dalam lama juga kot, 3 minggu lepas tu salesman tu telefon balik kata ada satu unit kosong, berminat ke tak. Time tu pun orang kata apa, dari segi orang kata saya punya
faktor yang membuat saya nak buat keputusan waktu beli rumah tu. Orang kata, boleh kata saya hanya fikir dia adalah rumah yang mana kita rasa semua orang tahu lah kan, rumah ni dia tak jatuh harga dia. Okay, itu je satu-satunya saya punya apa ni tu, orang kata thought process waktu tu lah. And then bila tanya kawan-kawan pun yang orang kata apa, yang lebih berpengalaman kan, yang lebih tua daripada saya yang kerja dekat Pelan kan, dia kata tak rugi beli kan, tak rugi beli kalau mampu, apa salahnya kan. So saya pun tak fikir, sebab lagi pun waktu tu yalah saya fikir rumah tu murah compare dengan kawasan-kawasan sekitar kan. Lepas tu saya fikir juga waktu tu apa yang kawasan tu ada further development lah, ada further development. So yang mana saya fikir dia buat exit ke highway tau kan, ke kawasan berdekatan tu ada exit ke highway. So saya fikir kalau exit tu dah siap kan, mungkin dalam 4-5 tahun kawasan itu akan naik lah. Dan sekarang ni exit tu dah siap, memang harga rumah ni memang naik banyak lah. Orang nak tahulah berapa sebenarnya, boleh share tak berapa harga beli? 250 macam tu. So sekarang ni harga dia dekat 500 lah. Sekarang ni harga dia dekat 500. Transaksi yang terakhir sebelum COVID, kan, tahun 2019, hujung 2019 macam tu, dekat-dekat nak 500 orang jual waktu tu. So kalau jual basically boleh profit dalam 250,000 lah. Betul, boleh 250,000 kalau saya jual waktu sebelum COVID tu lah. Tapi sekarang ni lepas COVID, saya tengok dia punya harga yang orang iklankan dekat Mudah ke dekat mana-mana platform kan, dalam average dalam 440, 430. Jadi saya rasa semua orang maklum lah sekarang ni bukan masa sesuai untuk orang kata apa, jual kita punya rumah lah kalau kita punya intention untuk dapatkan profit kan, sebab market tengah slow. So sekarang ni memang masih simpan lagi lah rumah ni? Sekarang ni masih simpan lagi. So rumah saya tu sekarang ni sejak saya pindah KL memang saya sewakan. Jadi tapi sekarang ni tengah kosong rumah tu sebab hujung bulan 12 tahun lepas penyewa saya keluar. Sebab dia pun dah beli satu biji rumah baru, dia pindah masuk rumah dia sendiri lah. So lepas tu kan PKP apa semua, saya tak sempat lagi nak repair rumah tu, tengah kosong lagi sekarang. Jadi yang second house beli di KL? Yang second house beli di KL. So waktu saya pindah ke KL kan, saya tak terus orang kata apa beli rumah baru lah waktu tu. Basically saya duduk dengan saya punya family dulu, sebab parents saya, adik-adik saya semua memang, kita memang asal dari KL, memang ada rumah kat sini kan. So duduk dengan parents dulu lah dalam setahun, sambil-sambil apa tu orang kata survey lah rumah dekat area KL ni kan. Tapi apa yang saya boleh kata, nak beli property kat KL ni lebih mencabar lah, sebab pilihan banyak, banyak faktor. Ada yang property yang dekat dengan highway, ada property yang dekat dengan mall, ada property yang dekat dengan LRT, ada property yang orang kata apa, tak ada apa-apa kemudahan macam ni kan. So tu semua memainkan peranan dari segi kita punya pemilihan lah. So property yang nombor 2 ni beli tahun bila? 2018. Baru dalam 3 tahun lah. Betul. Tapi rumah ke ataupun subsale? New development, tapi waktu saya beli tu dia boleh kata dia dah 90% complete lah. Okay. Jadi yang macam rumah kedua ni, okay, macam yang rumah pertama tadi kan, kira saya beli orang kata apa, tanpa ada ilmu lah kan. Main beli sebab kita fikir rumah ni property akan naik. Lepas tu yang satu benda yang betul yang saya buat waktu tu adalah saya consider orang kata apa, yang dia nak buat exit ke highway kan. And then memang lepas siap exit ke highway tu memang harga dia naik lah. Sebab kalau ikut dia consider as booster lah exit tu kan, sebab dia menyingkatkan masa orang nak ke highway utara selatan, highway plus ni. Kalau sebelum ada exit ni,
kira kata kalau dari Johor, daripada rumah saya kan nak ke KL, nak keluar ke highway saja dah ambil masa 30 minit, kalau jam 40 minit. So lepas ada exit ni hanya ambil masa 15 minit saja dan confirm tak jam. Okay. Jadi yang macam apa ni tu property yang kedua yang saya beli ni kan, property yang kedua saya beli ni okey, duduk dekat sini okey, tapi dari segi investment tu tak berapa cantik lah. Sebab apa saya cakap dia tak berapa cantik sebab satu, okey saya beli waktu tu macam saya cakap tadi kan, dia dah lebih kurang 90% siap. Okey. Jadi harga dia waktu tu dah tinggi. Sebab yang saya dapat tahulah daripada orang yang beli awal-awal waktu orang kata apa, memang waktu baru nak buat kan, maknanya bangunan pun tak ada lagi, baru cucuk tiang apa semua kan. Yang beli waktu tu ada yang beli 380,000, ada yang beli 400,000. Jadi bila saya beli dah hampir nak siap, which is dia punya pembinaan ambil masa lebih kurang 4 tahun tak silap saya kan. Harga dia waktu tu dah naik. So macam unit yang saya beli ni harga dalam 520,000 macam tu. So waktu tu saya tak tahu konsep harga median apa ni tu, sekarang ni lah baru saya tahu konsep harga median ni. So baru saya sedar yang sebenarnya saya beli property ni adalah mahal compare dengan unit lain dan dengan kondo yang berdekatan kat sini lah. Jadi median ni basically average harga di sekitar harga average ataupun harga pasaran di sekitar unit ataupun unit. Betul. Beli, maknanya average transacted price lah harga median ni. Basically kita boleh guna harga median ni untuk orang kata apa, untuk gauge kesanggupan pembeli untuk membeli di satu kawasan. Sekarang ni median price dekat sini lah kan, lebih kurang dalam antara 450 ke 480 macam tu lah. Sebab kalau tengok transaction yang berlaku dalam setahun yang lepas, okay, kebanyakannya adalah orang menjual balik unit ni pada harga 450, 480. Kalau kita tengok yang mana yang orang iklankan dekat internet kan, dekat Mudah ke, kebanyakannya adalah dalam range 400 lebih lah. Maknanya kalau saya beli waktu tu dah 520, kalau saya nak jual, nak buat untung masih saya nak jual lebih tinggi kan. Tapi masalahnya sekarang ni adalah itu dah lebih daripada harga median. Maknanya apa yang orang sanggup bayar untuk property ni. So maknanya kalau sekarang ni saya nak jual property yang saya duduk sekarang ni, saya sama ada kalau saya nak break even memang susah. Silap-silap kita jual at a loss kalau nak jual sekarang. Akan datang tak tahulah 5 tahun lagi. Kalau Tuan Rafi punya advice lah, kalau macam orang yang baru nak beli property ni kan, apa booster-booster yang dia patut consider lah? Ini adalah apa ni tu benda yang saya baru belajar lah kan, saya baru belajar. So lepas kita tersilap langkah beli orang kata property ni kan, terciduk dengan property kedua ni kan, kita pun kena upgrade diri lah. Kita kena upgrade diri lah, kena tambah ilmu. So bila saya apa ni tu borak-borak dengan kawan-kawan, pergi minum teh apa, jumpa kawan lama kan, saya tahu tentang satu orang kata apa, property, kita boleh namakan dia property investment consultation company lah kan, Far Capital. So basically saya keluarkan sikit modal jadi klien, maknanya saya ambil dia punya consultation kan, dan kita belajar sikit-sikit lah dari situ. Maknanya dari diorang sediakan modul dari A sampai Z kan, tapi kita ambil masa kita lah untuk belajar. Dan Encik tanya pasal nasihat tadi nak bagi kan untuk orang yang nak beli property kan. So depends, katakanlah kalau kita nak beli untuk duduk ataupun kalau kita nak beli untuk investment, pada saya dia punya penilaian ada sikit berbeza lah. Sebab kadang-kadang kalau kita nak beli duduk sendiri ni, kita nak tengok dekat dengan tempat kerja, dekat dengan mak ayah, yang memudahkan kehidupan kita lah kan, dekat dengan kedai apa semua ni kan. Kalau kita nak beli untuk menyewa ni pula, kita nak cari unit yang orang kata bawah harga median, lepas tu ada booster-booster dekat sekeliling,
Lepas tu dia punya apa ni tu orang kata kawasan yang kita beli tu pula mestilah kawasan yang senang nak sewa lah kan. Maknanya ada office berdekatan, kawasan-kawasan orang bekerja, ada LRT yang orang kata apa, yang boleh menghubungkan kawasan properti kita tu dengan kawasan-kawasan tumpuan yang lain lah. Tengoklah kita nak beli properti untuk investment atau kita nak beli properti untuk duduk sendiri. Pada saya better kita choose property yang good for investment, sebab kalau macam saya kan, saya beli rumah yang dekat Johor tadi kan, waktu saya beli saya tak terfikir pun saya akan pindah ke KL. Betul tak? Jadi sekarang bila saya pindah ke KL, rumah tu nak buat apa? Maknanya paling mudah kita sewakan lah kan. Tapi kalau kita sewakan, mesti kita nak orang kata at least balik modal lah kan, yang kita bayar bulan-bulan tu. Jadi dekat situ saya boleh katakan apa ni tu better cari property walaupun kita nak duduk sendiri, tapi yang memenuhi kriteria untuk investment lah. Saya setuju lah dengan apa yang Tuan Rafi cakap tu, sebab kalau kita beli tu mungkin kita rasa macam tak nak pindah, tapi in future kita tak tahu apa sebenarnya akan jadi. Mungkin kena pindah kerja, mungkin kena buang kerja, mungkin nak balik kampung kan. So rumah yang kita tinggal tu at least kita sewakan lah. Ataupun kalau nak jual pun at least kita profit, jangan kita loss. Yes, betul. Last kali nak tanyalah, apa you punya nasihat untuk orang yang mungkin first time nak beli rumah ataupun orang yang berminat dengan investment property ni lah. Apa dia patut buat? Mungkin cari ilmu ke apa ke? Okay. Apa you punya advice lah? Okay, satu first kali kena apa ni tu orang kata cari mentor yang betul lah. Cari mentor yang betul untuk ajar kita selok belok untuk property investment ni kan. So macam saya sekarang, saya keluarkan modal untuk menjadi klien Far Capital. So dekat situ saya boleh dapatkan nasihat, saya boleh dapatkan diorang punya apa ni tu hikmat lah untuk tentukan macam dari segi bila saya nak buat keputusan beli property, mana yang sesuai, mana yang orang kata apa sesuai dengan apa kehendak saya kan, sesuai dengan apa kemampuan apa ni tu kemampuan gaji saya untuk buat loan apa semua, mana deal yang terbaik. Okay, so kita dapat semua itulah bila kita macam contohnya saya join Far Capital ni, saya dapat benda tu. And then pada masa yang sama juga yang bagus yang orang luar tak dapat. Sebab apa? Sebab diorang beli property in bulk. So rasanya semua orang tahulah kan, kita beli apa-apa in bulk kita akan dapat harga lebih menarik kan, lebih murah kan. So itulah konsep yang di-applykan di Far Capital ni lah. Betul. Jadi itulah, jadi nasihat saya untuk siapa yang first time nak beli rumah, make sure ada ilmu dululah tentang hartanah ni. Apa yang apa ni tu orang kata, apa yang menentukan satu property tu bagus atau tak. And then secondly, kita kena berada dalam circle yang betul lah, dalam kumpulan yang betul. So kita boleh belajar daripada dia punya kesilapan supaya kita tak ikut, kita tak terbuat benda yang sama lah, orang kata kesilapan yang sama. Bagi saya lah, orang betul lah, maknanya kalau you nak cari property ataupun you nak invest property, first kali ilmu lah. So kalau you tak nak baca buku, kalau you malas nak baca buku pun, at least you cari mentor yang pernah lalu. Macam yang Far Capital ni under Faizul Rizwan kan. So Faizul Rizwan ni, saya pernah beli buku dia dulu. Saya pernah baca WTF 23 Property by 30, so memang very impressive. So kalau dia yang coaching, dia yang bagi all those info, memang pada saya padu lah. So you are on the right track lah kalau follow. So kalau orang you punya audience ataupun audience di luar ni, kalau dia nak join Far Capital as a client, macam mana dia nak join? Okay, so kalau ada yang dekat luar yang berminat nak join Far Capital as a client kan, boleh berhubung dengan saya directly lah. Saya akan tunjukkan lah caranya macam mana kita nak apa ni tu, nak menjadi client dalam Far Capital ni. And then follow you punya Facebook Ahmad kan? Ahmad Rafi'i, betul. So, siapa yang berminat untuk belajar pasal property ataupun investment, mungkin nanti later on dekat Facebook boleh join ataupun boleh follow Tuan Rafi Ahmad dekat Facebook. Dan tengoklah dekat post itu, selalu dia akan post. Kalau tak ada link tu, nanti you PM lah dia, so that you nak join as a client untuk Far Capital kan. Ada saya
yalah, ada modal sikit nak bayar untuk orang kata untuk ambil dia punya khidmat consultation ni, but it's a lifetime membership lah. It's a lifetime membership, and then kalau bila you berjaya beli you punya property yang pertama tu dengan diskaun sekian-sekian, dengan cashback sekian-sekian, dah balik modal. So basically you profit daripada jualan property tu sebenarnya dah cover all the cost. Daripada tercedok rugi 40-50 ribu, betul. better cari ilmu, spend sikit untuk ilmu dan buat profit kan. Betul. Tuan Hafiz, thank you for sharing malam ni. So mungkin next kita boleh buat lagi satu video and interview on property lah lagi. Okay. InsyaAllah. Okay, terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.